Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Pensyarah Dr. Izhar bin Muhammad dan Puan Fairuz binti Abdul Halim. Saya Ain Amirah binti Jamaluddin daripada DS 2.2. Okay, hari ini saya akan membentangkan tentang apresiasi seni, tentang karya saya yang bertajuk Valiant 52. Okay, Valiant 52 adalah berasal dari perkataan whale dan alien, dan 52 adalah frekuensi yang dikeluarkan oleh paus tersebut. Okey, kenapa alien? Seperti yang kita tahu, alien bermaksud makhluk asing dalam bahasa Melayu. Jadi paus ini seperti makhluk asing dalam kalangan paus-paus lain kerana spesiesnya yang tidak dapat dikenal pasti. Kerana paus ini mengeluarkan bunyi pada frekuensi 52 Hz, di mana ianya lebih tinggi dari paus-paus yang lain. Paus yang biasa kita dengar adalah bunyi pada frekuensi 10 hingga 39 Hz. Hal ini membuatkan paus-paus lain tidak dapat memahaminya dan tidak dapat berkomunikasi. Okay, jadi paus ini terus berenang berseorangan di lautan biru hingga ke akhir hayatnya. Okay, perkara ini menjadikannya sebagai paus yang paling sunyi di dunia. Valiant 52 ni adalah metafora kepada individu yang berasa asing di dunia ini kerana lain daripada yang lain. Namun kelainannya tidak mematahkan semangatnya untuk meneruskan hidup, kerana pada akhirnya setiap kelainan itu adalah ada keunikannya sendiri. Okey, baik, seterusnya. Okey, ini adalah okey. Dalam karya ini saya memilih aliran surrealism kerana bagi saya aliran ini adalah aliran yang sesuai dengan kisah Valiant 52 ini. Okay, dalam aliran ini saya bebas untuk memilih elemen-elemen yang sesuai atau apa-apa elemen saja yang saya ingin hasilkan dalam karya saya, kerana aliran ini menggunakan kata yang menyimpang daripada biasa dan tidak berkronologi dan tidak logik. Okey, ini adalah sumber ilham saya. Yang pertama adalah gambar-gambar paus yang keluar daripada air. Ini adalah gambar ekor paus. Dan ini adalah, okey, saya memilih awan sebagai latar belakang kerana bagi saya menggunakan awan sebagai pengganti kepada air laut. Okey, ini juga adalah gambar awan. Okey, ini adalah gambar bintang-bintang di angkasa kerana saya ingin membuat paus ini seperti berada di angkasa. Okay, ini adalah contoh-contoh lukisan surrealism paus di langit. Okay, saya mengambil inspirasi daripada sinilah, tapi kebanyakannya ini adalah lukisan digital. Okay, ini juga sama. Okay, baiklah. Dalam karya ini, saya menggunakan media akrilik di atas kanvas sebagai hasil akhir. Seperti kita lihat, yang lain tu adalah seperti pensel, sketchbook. Ini saya gunakan untuk saya buat lakaran lah. Okey, ini adalah antara lakaran paus yang saya telah hasilkan. Okey, baiklah. Sekarang saya akan menceritakan tentang karya saya. Okay, baiklah. Dalam karya ini saya menggambarkan tentang seekor paus yang sedang berenang berseorangan di ruang langit yang luas. Okay, serta awan-awan yang berwarna pink dan magenta ini menghiasi sekeliling paus tersebut. Okay, dalam karya ini kita dapat lihat gaya surrealism kerana paus ini berada di langit dan awan-awan yang menghiasinya adalah terlihat tidak logik lah, sebab sepatutnya paus berada di laut.
tapi kali ni saya buat paus ini berada di langit. Seterusnya, dalam karya ini saya memberi penekanan kepada unsur seni dan prinsip rekaan. Unsur seni yang digunakan dalam karya ini adalah seperti ruang, warna, rupa, bentuk, jalinan dan garisan. Warna boleh didapati di seluruh karya ini seperti kita lihat. Rupa pula kita boleh lihat pada rupa ikan paus. Bentuk pula kita boleh lihat pada bentuk awan yang berkepuk-kepuk. Unsur-unsur jalinan kita boleh lihat pada awan dan bahagian bawah badan ikan paus. Dan juga terdapat ruang di antara paus, awan dan langit. Prinsip rekaan yang terdapat dalam karya ini adalah penegasan, imbangan, irama dan pergerakan serta harmoni. Susunan awan yang bertingkat mewujudkan keharmonian dalam karya. Penegasan adalah pada paus. Seperti kita lihat sekali imbas, kalau kita tengok karya ini, kita akan nampak paus dahululah. Irama dan pergerakan dapat dilihat pada paus yang seolah-olah berenang ke atas. Seterusnya adalah imbangan, di mana posisi paus terletak di tengah-tengah antara latar belakang dan awan tersebut. Seterusnya adalah analisis karya. Unsur garisan yang kita dapat lihat pada karya ini menggambarkan garisan halus, kasar dan beralun. Garisan-garisan beralun kita dapat lihat pada awan yang garisan yang membentuk menjadi awan, dan juga garisan beralun di bahagian bawah paus. Fokus utama dalam karya ini adalah pada paus lah, yang menghadap ke atas seolah-olah berenang menuju ke arah yang lebih baik. Walaupun paus ini berseorangan, tapi dia tidak putus asa dan dia terus berenang menuju ke mencari rakan-rakannya yang dia masih belum ditemui. Baik, fokus utama karya ini adalah pada paus yang menghadap ke atas. Karya ini menggambarkan mood yang asing, tetapi berfokus kepada semangat diri untuk meneruskan hidup walaupun lain daripada yang lain. Karya ini termasuk dalam tema alam semula jadi. Juga warna yang digunakan seperti kita lihat adalah warna awan yang berwarna magenta dan pink, melambangkan semangat yang sentiasa ada dalam diri paus ini. Walaupun sekelilingnya gelap dan tidak seperti mempedulikannya, tetapi dia tetap semangat meneruskan hidupnya. Langit yang penuh dengan bintang-bintang tersebut juga seperti menyokong paus ini, menemani paus ini untuk sentiasa, untuk terus berenang di lautan, di langit tersebut untuk meneruskan hidupannya. Jadi akhir sekali, penilaian dan pertimbangan saya dalam karya ini menunjukkan karya ini telah dihasilkan dengan baik dari segi unsur seni dan interpretasinya yang berkait dengan dunia sebenar. Jadi dalam proses saya menghasilkan karya ini, saya berfokus pada paus dan awan tersebutlah. Proses saya menghasilkan awan yang berkepuk itu sebenarnya lebih rumit daripada saya menghasilkan paus tersebut. Kerana pada asalnya saya mewarnakan latar belakang dahulu, latar belakang dengan warna biru yang bertona, warna biru pekat, biru cair, dan saya akan campurkan dengan sedikit warna putih untuk dapatkan warna yang lebih terang.
Dan selepas itu saya membuat ikan paus di tengah-tengah. Okey, ia nampak seperti tidak simetri, tapi sebenarnya dengan badan dan ikan badan dan sirip ikan paus tu ia nampak simetri. Okay, dan akhir sekali adalah proses membuat awan tersebut. Okay, dan dalam membuat awan tersebut sebenarnya ia agak rumit kerana saya ingin mendapatkan bentuk awan yang nampak seperti awan. Jadi ini adalah proses yang agak rumit lah. Dan seterusnya adalah saya tambahkan bintang-bintang di langit dengan menggunakan berus kecil yang saya memecikkan warna-warna putih di langit sebagai bintang-bintang. Dan seterusnya saya melukiskan bintang-bintang yang lebih besar dan juga bulan. Sekian dari saya. Terima kasih.